tidak sedikit ustaz-ustaz kita yang besar-besar, tokoh-tokoh di Malaysia yang besar-besar bercerai. Tak tahu sebab apa. Ha? Bukan bergaduh, bukan apa, bercerai. Tidak dinafikan ada unsur ain. Kalau tiba-tiba tengok muka isteri tak boleh tengok, menyampah-menyampah pergi berubat. Tengok muka suami menyampah-menyampah-menyampah, takut kena ain, pergi berubat. Ha? Selawat, bacakan ke air ni, selawat banyak-banyak. Kita buat sendiri pun takut. Kenapa tengok muka bini macam menyampah ni, baca selawat. Minum, kita air biar minum, biar air tu bersihkan kita.